terima kasih atau yang dipertuah karena beri peluang untuk memberi ucapan penangguhan. Saya minta penjelasan daripada Menteri Pendidikan mengenai kolej matrikulasi yang terdapat di Malaysia dan di manakah lokasi kolej-kolej ini. Apakah kapasiti pelajar-pelajar untuk setiap kolej? Sejak pelubuhan kolej matrikulasi pada tahun 2002 hingga tahun 2012, berapakah jumlah pelajar yang mengikuti program pra-universiti dan menyambung pengajian ke universiti? Apakah pecahan pelajar-pelajar kolej matrikulasi dari tahun 2002 hingga 2012 mengikut kaum? Apakah kursus atau program yang ditawarkan di kolej matrikulasi dan nyatakan pecahan kursus mengikut kaum untuk tahun 2002 hingga 2012? Pada bulan Februari 2012, Perdana Menteri telah mengumumkan bahawa pengambilan pelajar India ke kolej matrikulasi akan ditambah sebanyak 1,000 tempat daripada 500 sebelum ini dan menjadikan jumlah keseluruhan sebanyak 1,500 tempat. Berapakah jumlah permohonan yang diterima untuk pengambilan sesi 2012-2013 mengikut kaum dan berapa ramai daripada permohonan ini telah mendaftar pada pengambilan 2012-2013? Saya juga ingin tahu pecahan pelajar yang ditolak permohonannya mengikut kaum dan berapa ramai yang telah membuat rayuan. Daripada rayuan yang dibuat itu, berapa ramai yang diterima? Apakah pecahan kaum bagi setiap program matrikulasi untuk pengambilan sesi 2012-2013? Saya juga mohon kerajaan menambah kota pengambilan pelajar bukan Melayu untuk mengikut program matrikulasi supaya mendapat menaikkan taraf pendidikan negara yang mempunyai berbilang kaum. STPM adalah hanya satu peperiksaan awam yang hanya mengambil markah terakhir, tetapi kursus matrikulasi mempunyai tugasan ujian, quiz dan peperiksaan akhir yang akan dicampurkan bersama sebagai markah akhir. Kita tidak boleh membandingkan STPM dan matrikulasi kerana kedua-duanya tidak sama taraf. Ia seperti apple dan orange. Tetapi bagi unit pemilihan universiti-universiti tempatan, A daripada matrikulasi adalah sama dengan A daripada peperiksaan STPM. Jadi pelajar yang dapat 4A dalam matrikulasi adalah sama seperti 4A daripada peperiksaan STPM. Dalam hal ini, jelas bahawa pelajar matrikulasi mempunyai kelebihan yang besar dan permulaan yang lebih berbanding dengan pelajar STPM. Saya juga mohon Menteri menjelaskan mengapa kerajaan menganggap tahap STPM sama dengan matrikulasi. Pada pandangan saya, tahap STPM lebih susah berbanding matrikulasi dan minta kerajaan beri lebih keistimewaan kepada STPM. Untuk meningkatkan taraf pendidikan negara, adakah kerajaan mempunyai rancangan untuk menyamaratakan STPM dan matrikulasi? Saya harap ini bukan untuk menurunkan taraf STPM. Sebaliknya, kita menaikkan taraf STPM. Terima kasih. Silakan, Pak Menteri. Terima kasih Puan Yang di-Pertua. Terlebih dahulu, Kementerian Pelajaran Malaysia mengucapkan terima kasih di atas keprihatinan Yang Berhormat Senator Dr. Ramakrishnan telah membangkitkan beberapa perkara berkaitan dengan kolej matrikulasi dan juga lulusan sijil tinggi persekolahan Malaysia STPM. Saya akan memberi ulasan mengenai perkara yang dibangkitkan dengan sebaik mungkin. Untuk makluman ahli yang berhormat, program matrikulasi Kementerian Pelajaran Malaysia telah diwujudkan sejak November 1998 dan tujuan asalnya adalah untuk meningkatkan penyertaan pelajar bumi putera dalam bidang sains dan teknologi di IPTA. Namun, semenjak tahun 2003, program ini bukan saja eksklusif untuk pelajar bumi putera kerana kuota 10% telah pun diperuntukkan kepada pelajar bukan bumi putera. Sejak penubuhannya hingga tahun 2012, bilangan kolej matrikulasi kerajaan telah meningkat kepada 13 buah
yaitu setiap satu di Melaka, Negeri Sembilan, Pulau Pinang, Perlis, wilayah Persekutuan Labuan, Perak dan Selangor. Manakala dua buah di Johor, Kedah dan Pahang. Perlu dijelaskan bahawa kapasiti pelajar yang mampu ditampung oleh setiap kolej matrikulasi adalah berbeza-beza, iaitu antara 400 hingga 2,700 orang. Untuk itu, jumlah keseluruhan yang mampu ditampung oleh 13 kolej matrikulasi tersebut pada masa ini adalah seramai 26,700 orang. Untuk maklumat ahli yang berhormat, program matrikulasi Kementerian Pelajaran Malaysia menawarkan dua jurusan, iaitu jurusan sains dan jurusan perakaunan. Sejak tahun 1999 hingga 2011, seramai 220,392 orang pelajar telah mengikuti pengajian ini dan melalui sesi 2003 dan 2004, 10% daripada pelajar yang berdaftar adalah terdiri daripada pelajar bukan bumiputera. Daripada jumlah tersebut, 97% pelajar telah berjaya melepasi syarat kelayakan minimum untuk dipertimbangkan tempat di IPTA. Pada 27 Februari 2012, Yang Amat Berhormat, Perdana Menteri telah mengumumkan peruntukan tambahan 1,000 tempat kepada pelajar kaum India dan menjadikan jumlah keseluruhan tempat sebanyak 1,500. Seramai 4,512 orang pelajar kaum India telah memohon dan daripada jumlah tersebut, seramai 1,539 iaitu 34.11% berjaya ditawarkan ke program matrikulasi